nampak sangat bahawa kerajaan ini takut dengan media. Lalu waktu Perikatan Nasional berkuasa, saya tak sentuh tentang kuasa dan kedudukan media. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat datang. Saudara Musi Majlis yang Muhammad Dr. Badruddin Presiden 1, Dr. Sri Azmin Ali Sultan 1, Pengurusi dan juga Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Media, Ketua Pengarang Kanan Agensi Media, perkenalkan pimpinan bersatu seluruh Malaysia yang hadir, saudara-saudari yang sangat bersedia. Pertama, saya panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat bersama-sama dalam majlis yang telah diadakan ini, dikeluarkan oleh Undangan Parti 1, dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah dapat meluangkan masa untuk bersama-sama dengan kita dalam iftar dan sebentar tadi saya telah berkesempatan bertemu wajah dengan beberapa pimpinan tertinggi media dan agensi media di bawah dan mesyuarat yang diadakan dan memberikan ruang kepada saya bersama-sama rakan-rakan yang lain yang hadir bersama untuk berinteraksi secara lebih dekat dengan sebahagian besar daripada mereka-mereka yang bertanggung jawab di dalam media Indonesia. Mungkin tidak semua, tetapi antara yang penting yang telah dibutuhkan untuk hadir bersama-sama. Dan kita telah mengambil sedikit masa, lebih kurang sejam, untuk pertamanya saya menjelaskan apakah matlamat dan dasar perjuangan bersatu, dan juga untuk tentang perkara-perkara mutakhir yang sangat berlaku dalam negara. Dan di samping itu ada beberapa isu-isu yang telah dibangkitkan untuk mendapat respon dan penjelasan dari saya yang mungkin membantu sedikit banyak untuk mereka memahami hal itu pada kita. Saya jelaskan bahawa Bersatu adalah parti baru, walaupun dia sebuah parti yang berasasnya memperjuangkan hak Melayu, Putra, Islam dan sebagainya. Sekarang ini kita sudah menolak satu langkah baru untuk membuka parti kita pada rakan-rakan bukan Melayu dalam sayap baru yang kita bentuk, yang kita namakan Bersekutu. Di sini Dr. Chong yang ketua Bersekutu kita hadir bersama-sama. Jadi ini membuktikan bahawa ia satu-satunya parti yang agak lebih inklusif, kerana kita dapat memahami situasi negara kita ini adalah negara berbagai kaum, berbagai agama, dan bertambahkan budaya yang agak berbeza-beza, dan setiap kumpulan etnik itu mempunyai cita rasa masing-masing, aspirasi mereka, harapan mereka dan berbagai yang lain. Sebab itu dengan membuka sedikit ruang supaya kita lakukan Bersekutu ini, maka kita akan lebih dapat mendalami masalah dan isu-isu yang dihadapi oleh rakyat nanti. Tidak mengira di mana mereka berada dan siapa mereka dan latar belakang etnik dan sebagainya. Kerana kita sebagai juga rakan-rakan media memiliki peranan masing-masing. Objektifnya kita lain dan terlakukan mahu melihat negara Malaysia ini menjadi sebuah negara yang bersatu padu, yang berharmoni, yang ada saling menghormati di antara satu sama lain. Dan di samping itu mengetahui apakah kita rasa ataupun isu dan masalah yang rakyat hadapi yang kita fikir perlu kita suara.
kami sebagai parti politik kebetulan adalah pembangkang dan warga media yang ada ini tanggung jawab yang mungkin lebih besar untuk menyampaikan berita-berita supaya dia dapat membantu pemikiran rakyat tentang isu-isu yang dihadapi dan apakah tindakan dan langkah-langkah yang diambil sama dari pihak kerajaan yang tidak ataupun pihak-pihak lain untuk menangani, menguruskan malahan menyelesaikan masalah-masalah mereka. Itu adalah satu beban tanggung jawab yang besar. Sebab itu bagi saya, walaupun kita ini sebuah parti politik, tak kira kita di pembangkang atau kerajaan, ada di politik mempunyai satu tanggung jawab yang tidak agak berbeza dengan peranan pengamal media yang ada seperti mana yang kita lihat dalam baca cerita. Mereka dengan cara mereka, kita dengan cara kita. Tadi dalam pertemuan tadi saya jelaskan kita dalam Perikatan Nasional sebagai contoh kita pun mempunyai bagi setengah pihak katanya adalah shadow cabinet, tapi kita tak gunakan istilah itu, kita kata ketua-ketua portfolio. Jadi pada pertemuan tadi nampaknya pihak media dan sebagainya yang tidak mendengar perkara itu ataupun belum mengetahui kedudukan. Dan tadi telah pun saya jelaskan, maknanya tidak ada pihak pimpinan di kalangan ahli parlimen kita terutamanya yang lebih bahir dan pakar untuk menjelaskan ataupun mengambil kendalian tentang sesuatu isu yang berlaku baik di dalam ataupun di luar negara, terutamanya isu-isu yang menyentuh soal ekonomi, pendidikan, soal alam sekitar, soal antarabangsa dan sebagainya. Jadi dengan cara itu kita tingkatkan tahap profesionalisme ahli-ahli politik kita, tentunya ahli-ahli parlimen kita, khususnya di kalangan bersatu untuk menjelaskan perkara-perkara yang berbangkit semasa yang current yang tidak diketahui bukan saja oleh media tapi oleh rakyat kita. Jadi sebab itu saya ambil kesempatan di sini untuk mengucapkan perbanyak-banyak terima kasih kepada rakan-rakan pengamal media sebagian chief-chiefnya dalam depan ini, karena tadi pun ada yang mengatakan we are taking a neutral position. Ada yang quote sama cakap itu dalam pertemuan tadi. Neutral bukan pasal kita ada berbeda, tapi neutral maknanya kalau ada sesuatu berita yang mungkin dikabarkan oleh kami dalam Persatuan Perikatan Nasional yang dianggap worthy reform ataupun ada makna untuk dilakukan, maka mereka akan lakukan. Jadi ini satu sikap dan kemudian yang bagi saya amat terpuji dan kita amat mengharapkan pandangan ini akan diteruskan. Walaupun kita tahu dalam situasi semasa isu yang berkaitan dengan soal the freedom of media, dan saya bukan tokoh yang mau membicarakan soal ini, tapi untuk tujuan belajar saya ini saya minta Dato' Aiman sama di manakah kedudukan freedom of media di Malaysia. Ringkasnya dalam tempoh lebih kurang 2 tahun kebelakang ini ranking dia sudah pun jatuh lebih kurang 37 poin ke bawah, jatuh ke atas. Pernah satu ketika 107 position, sekarang dah turun sampai 70 lebih position. Ini reality, iaitu satu penurunan yang agak pertama yang tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia sebelum. Nampak sangat bahawa kerajaan ini takut dengan media. Itu saya kira pandangan situ. Dan sebab itu mesti sesuatu tindakan diambil untuk membawa kesan seperti itu supaya media tak rasa terpokok ataupun tak bebas. Maka dengan sebab itu perkara-perkara yang tak disampaikan kepada masyarakat umum terbatas
ataupun tidak disampaikan secara yang sebaik-baiknya. Ini andaian saya. And I don't think I'm wrong in that sense. Kalau tidak selama-lama ini, terutama waktu Pilkada Nasional berkosong, saya tak sentuh tentang kuasa dan kedudukan media. So that is the difference between what PH is doing now and PN was not doing that. Kita tepukkan dari sini. Pasal kami menghargai supaya media mesti jelaskan sesuatu yang benar. Kalau kita laporan yang tak betul, akhirnya rakyat akan tahu. Apalagi kalau dilakukan sesuatu yang dilakukan oleh kerajaan yang sebetulnya tidak betul ataupun membawa kesan yang tidak baik pada negara, dan dikatakan itu adalah perkara yang terbaik untuk rakyat akan tolak. Because media has its own social and to some extent political responsibility towards the nation. Jadi saya kira adalah sesuatu yang amat penting supaya hak dan kebebasan media itu mesti dipertahankan, bukan disekat dihalang dengan perundangan, dengan peraturan ataupun diherdik dan dikatakan dan dikeluarkan oleh agensi dan ketua-ketua agensi ataupun menteri pun sekalipun untuk menentukan supaya tidak ada laporan yang agak buruk dikeluarkan terhadap apapun yang saya paham sangat tentang hal itu. Jadi oleh sebab itu kita juga mengharapkan supaya media boleh berlaku adil kepada kita. Terutama kalau kita menyentuh tentang isu-isu pokok semasa. Tadi kita sentuh tentang soal kesan pensasaran subsidi. Ada rekan yang dalam media kita ada saya kalau taksi macamnya buat tak macam itu, dan saya dah bagi jawapan. Kalau buat pun bukan buat macam apa yang PH lakukan yang telah membawa kesan berganda, demonstrasi yang berganda, bukan berganda yang baik, berganda yang tidak baik. Nyata terbukti pada banyak kajian-kajian yang telah kami lakukan, terutama kajian-kajian saintifik dan integral bersih badan-badan penelitian kami, jelas terbukti bahawa apa yang disebutkan itu adalah suatu kenyataan yang betul. Isu yang paling pokok yang dibicarakan selalu oleh banyak data ialah isu kos tarif hidup, isu inflasi, isu harga barang menambah. Dalam kajian yang kita lakukan berdasarkan pecahan-pecahan perkara-perkara yang difikirkan oleh rakyat, yang paling besar menjadi concern rakyat adalah kos tarif hidup. Dia punya peratusan lebih kurang 36 atau 30% menjadi keseluruhan. Corruption memang menjadi perhatian, tapi tidak sebesar isu kos tarif hidup. Karena setiap orang terkesan dengan langkah-langkah yang bagi saya tidak bijaksana yang diambil oleh kerajaan, maka itu telah membawa kesan berganda yang sumar bagi rakyat di bawah, dan tak nampak satu pun bentuk langkah dan tindakan yang kita boleh katakan boleh menyelesaikan masalah ataupun mengurangkan beban. Saya pernah bertanya di mana kepada seorang menteri tentang apakah tidak ada suatu rencana untuk mengadakan satu package rancangan ekonomi membantu kumpulan-kumpulan tersasar. Dia tak jawab langsung. Dia bisik seantara dulu. Soalan saya tak ada wakil tahan puluhan dibuat terhadap saya, dan tadi pada waktu saya dulu tak buat apa-apa. Saya nak kata bodoh dalam proses ini, takut saya terbatal proses saya. Tapi itu satu bukti yang jelas bahawa mereka tidak ataupun melarikan dari kenyataan yang sebenar. Kami dalam Perikatan Nasional dan Bersatu bercakap tentang perkara yang hakiki, bukan rekaan. Sebab itu kita menentukan soal kos hidup dan sampai ini pun tak selesai. Cerita soal beras dan jenuh, saya nak cakap tadi masa jelas terdekat. Contoh ketidakmampuan dan tidak ada penggalakan untuk menyelesaikan satu daripada banyak isu-isu yang ada. Itu soal bekalan beras tempatan di pasaran tidak ada. Menteri jawab di parlimen, tak boleh nak menangani masalah, tak boleh tindakan. Saya kata undang-undang Malaysia itu satu undang-undang padi dan beras negara. Ada fakta perhantaran, ada fakta barang kawalan dan sebagainya. Kita boleh bertindak. Lepas itu nampak mereka buat
panggil menteri yang bertanggungjawab, bukan menteri bertanya, untuk cari jalan. Belum selesai lagi, baru nak cari jalan macam mana nak menangani masalah. It just shows that isu masalah boleh selesai tanpa kita buat apa-apa. Overtime, ini macam kita buatkan overtime, boleh buatkan hilang itu saja. Jadi selesai ini sendiri. Kalau selesai ini sendiri, tak payah ada menteri dan tak ada kerjaan. Dan diberi satu minat. Tapi dari sekarang, ada kuasa, ada undang-undang, ada tindakan yang berlipat, tapi tak ada selesai masalah. Something is wrong somewhere. Bagi kami dalam Perikatan Nasional, kita memberikan in the most difficult circumstances and situation. Jadi disebutkan oleh hari ini tentang soal isu COVID. Saya tak nak ulang yang dah lama, tapi waktu kita menghadapi pandemik yang agak tak tahu skop batas yang agak besar, membawa pesan buruk dari dunia dan mencipta kecuali. I think in that time, facing this serious pandemic, dan tak ada rawatan, tak ada vaksin, tak ada apa semua. Tapi akhirnya kita dapat menyelesaikan masalah, termasuk masalah menyelamatkan ekonomi negara. Maka hari ini ada yang berkata saya mengatakan kalau Allah tidak ada dia apa disebutkan soal wage subsidy ataupun proyek-proyek yang disediakan waktu itu dari pengeluaran KWSP dan pengeluaran langkah membantu SME dan sebagainya, sebagian besar mereka tidak akan dapat terus hidup. Bagaimana yang kita lihat pada hari ini, itu buktinya bahawa even in spite of the fact it is not a planned situation without any orang kata manifesto in state where there is no basic referral for experience purpose to SME, kita percaya dan diakui oleh World Bank, World Health Organization. Pengurusan COVID Malaysia bagi soal kesihatan ataupun ekonomi adalah antara yang terbaik di dunia. Jadi saya kenal orang saya tak ada permintaan PM can do even the time that ditekan we can do tapi lagi sekarang tidak ada masalah COVID. Betul selepas ada COVID isunya sudah balik seperti sekarang, maka ekonomi kita berlanjut. Waktu zaman COVID bila disiarkan dengan kalau waktu kita mengaji negara, manfaat COVID harus 70%. Now, there is some dispute about 5.2 or 3.5 million. At time when we face difficulty or pandemic, that is growth. At time when there is no pandemic and there is no issues other issues on the face today, growth is not as big as before. Jadi bagi peluang bagi kita tak boleh negara, kita boleh buktikan kepada Malaysia dan berikan perform better dan Pakatan Harapan, insyaAllah. Jadi ini kita ada seperti pasal yang kita tadi macam apakah pihak kita bersatu dengan PN ini sudah bersedia untuk menjadi the alternative government atau government ini, tapi seperti apa-apa, we are ready anytime. Of course, proses demokrasi dan lain-lain itu biasalah. Tapi soal kesediaan kita untuk mengurus dan mentakdir urus segala lebih lagi dalam keadaan yang tertekan, rakyat berhadapan dengan situasi yang amat sukar, pendapatan tidak meningkat, inflasi melambung, bawah semua naik luar kebijakan, subsidi sudah tidak ada. Ini sudah pasti itu sesuatu yang amat menyulitkan. Tapi kalau kita berikan peluang, kita betulkan keadaan. Saya tak akan berlakukan segi depan saya ini banyak kita. Saya tak fikir nak jawab menciptakan segi saya. Tapi basically ada perkara-perkara tertentu dalam perkara-perkara tertentu yang kita ada jawapan dan semua perkara-perkara. Mungkin kita ada satu sesi kali ini dengan cerita kita explain apakah perkara yang kita tadi pun ada yang kita akan dalam PN PAS secara itu saya dah jelaskan, tapi saya tak fikir cukup jelas. Jadi kalau yang jelaskan saya boleh ambil masa untuk jelaskan. Kalau boleh cukup akan kita PAS untuk jelaskan tentang persepsi yang tak betul yang dibuat kepada PAS menggunakan perjuangan kita dalam PN. Kita orang-orang bukan lain di negara kita. Tidak. Tapi rest assured that we will be
moral span, dan kita akan mengambil tindakan yang berpatutan untuk meneruskan apa saja isu-isu yang kita hadapi pada hari ini. Tidak kira latar belakang siapa berhadapan dengan masalah itu, baik yang lain juga India ataupun rakan-rakan kita yang ada di Sabah ataupun di Sarawak. Tapi saya ulang sekali lagi, ada yang menghargai tentang peranan yang telah dimainkan oleh media. Terima kasih yang sentiasa bekerjasama dengan kami dalam isu-isu yang tertentu yang kita hadapi pada hari ini. Ada kabar dan berita yang kita terbukakan dari media untuk memberikan berita itu disebarluaskan dari rakyat kita di mana kedudukan dan peninggian kita dan hal-hal yang berlaku dalam negara kita. Itulah saja yang saya ingin sampaikan. Saya ucapkan terima kasih. Saya tak sebut nama Dr. Faizal tadi di bawah jamaah di sebelah kanan saya ini, di chief kita yang menguruskan soal pinangan. Kalau betul-betul media berbicara dengan dia boleh menjelaskan hal-hal tertentu ataupun sesuatu saja yang ada di sini. Terima kasih Dr. Faizal, dan saya serahkan Dr. Kuasa yang telah mengatur majlis. Nampak kehadiran ini macam hampir 90% yang telah menjawab hadir dalam majlis ini. Terima kasih diucapkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Bapak Tansi dan Wajib Muhyiddin Haji Asif. Dan sesuatu yang telah disampaikan, saluran saja.